Hello guys, selamat petang. Selamat datang diucapkan kepada rakan-rakan yang Hello guys, selamat datang ke channel Hazim Hairuddin. Kepada sesiapa yang belum subscribe dulu, boleh klik kat bawah untuk tekan subscribe. Jadi hari ini saya nak buat bergedil daging. Okey, jom kita ke bahan-bahan dia. Okey, sekali kita ada kentang. So, kentang ni direbus dahulu bagi rasa empuk. Lepas tu kita ada bawang merah. Kita ada cili. So, cili ni ikut sekatannya pada masing-masing lah. Kalau nak pedas tu boleh guna banyak, nak kalau tak nak pedas boleh guna sikit. Dan juga kita ada daging yang dikisar. Lepas tu kita ada lada hitam dan juga saya gunakan garam bukit. Okey, jom. Okay guys, mula kita masukkan kentang. Kemudian kita lenyek-lenyekkan dia sehingga hancur. Okay guys, sekarang ni dah lumat. Kita tengok kentang ni. Kemudian kita masukkan daging. Kemudian bawang merah dan juga cili ni dimasukkan sekali. So, kita gaul-gaulkan dia bagi sebati semua benda ni. Okay guys, sekarang kita dah nampak dia dah sebati. So, untuk makluman, kalau nak bagi sedap boleh letak daun sup kan. Lepas tu tapi terpulang pada kawan-kawan semua, kalau nak rasa daging ni lebih, so letakkan daging banyak, kentang ni sikit. Kalau macam nak buat orang kata man-man, boleh guna kentang tu dengan daging tu sama banyak lah. Okay, setelah siap ni kita masukkan sedikit garam. Kita gunakan garam bukit. Dan juga lada hitam. Kemudian gaul lagi, gaul dan lepas kita sebatikan garam ni semua, kita simpan dalam peti ais untuk bagi dia meresap dan bagi dia lagi rasa sedap lah bila dimasak nanti. Okay guys, cuba jangan tak cuba. Cuma belum goreng dah nampak sedap ni. Dah goreng nanti tak tahulah apa rasa ni. Okay, jom kita masuk dalam peti ais. Okay guys, so ni yang kita baru keluarkan daripada peti sejuk. So kita bagi dalam beberapa jam dalam peti ais. Okay, kemudian okay. Lepas tu kita masuk dalam bekas lain dan kita campurkan dengan daun sup. So ni semalam apa saya dah bagi tahu sebelum ni, optional je daun sup ni. Tapi kalau ada lagi okay, lagi meriah guys. Kemudian kita pecahkan telur dan masukkan sedikit garam dan kita kacau. Okay guys, lepas tu kita kita bulat-bulatkan dia. Kemudian kita masukkan ke dalam bekas. Okay guys, so sekarang dah siap kita punya gumpalan ni. So kita ambil, kemudian kita masukkan di dalam apa telur ni tadi. Kita gaul-gaul. Then kita masukkan ke dalam kuali.
Okay, sebelum tu guys, macam saya pakai ni fry pan lah, kira kuali dia kecil. Patutnya kena pakai kuali yang agak besar supaya minyak tu boleh menenggelamkan kita punya ni lah, bergedil ni. Okay. So yang ni kira fry pan dia, fry pan lah, dry fry. Kira kalau kita nak masak ni, api kena kecil sebab kita gunakan daging supaya dia boleh masak secara keseluruhan lah. Okay, kita biarkan sekejap. So, kita biarkan selama 2 minit, lepas tu kita boleh angkat lah. Dia kalau garing-garing ni sedap. Bagi dia garing-garing sikit. Ni kalau kat luar ni orang boleh jual dalam 50 sen ke 1 ringgit sebiji ni guys. Kalau kita pakai guys, dah siap. So pada sesiapa yang nak mencubanya, resipi ni kat rumah boleh try. So hari ni Sabtu Ahad tak ada buat apa. Kalau tengok dalam peti ais ada barang-barang boleh buat. Okey, itu sahaja konten saya pada masa ini. Kita jumpa lagi pada konten akan datang. Jangan lupa like, subscribe dan juga share video ini untuk konten saya pada masa akan datang. Jom makan. Bye.